Terima kasih Datuk Pengurusi, terima kasih Muhammad Timbalan Menteri Tadi uh, yang Muhammad dah menjawab bahawa uh, harga barangan ini akan menjadi lebih uh, baik apabila uh, penghapusan subsidi secara menyeluruh uh, secara berperingkat-peringkat uh, yang dilaksanakan oleh kerajaan Maknanya uh, bahawa ini menunjukkan kerajaan sudah pun uh, menyetujui ataupun menerima uh, cadangan yang dibuat oleh makmal rasionalisasi subsidi Iaitu untuk uh, mengurangkan uh, apa nama uh, Ataupun penghapusan subsidi secara berperingkat uh, Tetapi persoalannya uh, yang berhormat uh, Bagaimana uh, yang berhormat boleh memberi Kerajaan boleh memberikan satu jaminan Bahawa harga itu akan lebih baik Daripada apa yang kita peroleh hari ini Kalau di, di, dilihat di sini umpamanya uh, Gula uh, akan berlaku kenaikan Kalau kita mengikut cadangan makmal rasionalisasi subsidi Ialah kenaikan 20 sen setiap uh, Untuk 1 kilo untuk uh, 6 bulan Uh, 6 bulan sekali uh, sehingga tahun 2012 begitu juga dengan uh, tepung generasi uh, muda 15% kenaikan uh, uh, 2010 hingga 2011 dan selepas itu 5% sehingga 2000, 2014, jadi uh, bermakna bahawa dia akan berlaku kenaikan harga, jadi bagaimana uh, yang Muhammad kata bahawa rakyat akan memperolehi harga yang lebih baik uh, apatah lagi dalam keadaan barangan-barangan uh, uh, ini dimonopoli iaitu uh, pembawakan masuk barangan ni gula dan sebagainya dimonopoli oleh apa uh, nama syarikat-syarikat tertentu sudah tentu tidak ada persaingan bila tidak ada persaingan maka lah yang akan menentukan harga dan sudah tentu ini akan membebankan rakyat ok terima kasih yang berhormat uh, pokok senar untuk maklumat yang berhormat okay, sebenarnya telah pun saya nyatakan tadi bahawa eh ya, untuk ini uh, walaupun kita ada makmal rasionalisasi tetapi pihak kerajaan okay, masih lagi memberi subsidi yeah, Dan dana uh, kita uh, kalau subsidi di, akan di dikurangkan ya yeah, ia akan dibuat secara berperingkat-peringkat dan secara pelalahan ya yeah, bukan okay, secara mendadak dan sebab itu, okay, dan kita pun ingin memberi gambaran yang sebenarnya kepada pengguna, bahawa harga pasaran sebenarnya. Sebab kita tidak boleh okay, uh, memberi satu gambaran yang yang, yang salah kepada rakyat. Yeah. Sedangkan kalau harga dunia yeah, telah pun sampai ke takat ini, kita masih lagi, iaitu okay, ke takok yang okay, paling rendah. So akhirnya okay, ia akan memberi satu gambaran okay, market distortion. So itu satu Dan berkaitan dengan tentang monopoli di sini eh, Yang bomat Kita dah pun okay, adanya Itu akta persaingan Yang telah pun kita luluskan Dan kita akan perkenakan uh, perkenalkan Dan dikuatkuasakan pada 2012 nanti So dalam hal ini okay, Semuanya okay, kita telah pun bersiap sedia okay, Dengan okay, sekiranya okay, Ada berlakunya okay. Pada satu hari kita tak tahu bila eh? Maka tetapi okay, kita sebagai kerajaan prihatin Kita masih lagi okay, memberi subsidi pada pihak uh, rakyat kita okay. Tuan dan Pertua uh, Izinkan saya okay, memberi maklum balas kepada yang berumat kepung yeah? Saya ingat yang berumat kepung tidur tadi Mengenai isu mengoptimumkan penggunaan aplikasi e-dagang dalam usaha membonis, memodernisasikan perniagaan. Ia bagi memastikan penggunaan mod elektronik ini berada di tahap yang optimum, kerajaan telah merangka program-program yang telah menggalakkan penglibatan peniaga dalam perdagangan elektronik dan membina keyakinan pengguna dalam menjalankan transaksi secara elektronik. Salah satu inisiatif kerajaan untuk membangunkan sektor perdagangan elektronik adalah melalui program transformasi kedai runcit iaitu tukar yang merupakan inisiatif di bawah program transformasi ekonomi. Projek ini bermaklumat untuk memodernkan kedai runcit yang sedia ada di mana salah satu aspek adalah menggalakkan penggunaan teknologi dalam urusan perniagaan bagi memenuhi kendak pengguna dan sekaligus meningkatkan daya saing peruncit tempatan. Salah satu aspek teknologi yang digunakan bagi pemodenan kedai runcit adalah dengan pengenalan sistem point of sales dengan izin POS yang lazimnya merakumi sistem pengimbas kod bar, mesin daftar tunai pencetak, resit proses pemprosesan kad kredit dan lain-lain lagi. Usaha kerajaan untuk memodenkan kedai runcit melalui penggunaan teknologi merupakan langkah utama ke arah meningkatkan penggunaan pedangan elektronik sebagai salah satu mod utama dalam melakukan penyagaan dan pedangan. Pengenalan teknologi kepada kedai runcit akan menjadi batu loncatan bagi penyaga-penyaga untuk meningkatkan pendapatan mereka dan sekaligus akan menjana pertumbuhan ekonomi negara. Selain itu, program transformasi ekonomi NKEA, -E untuk sektor pemborongan dan peruncitan iaitu projek virtual mall yang akan dilaksanakan sebelum Disember 2012 juga merupakan usaha bagi memajukan perdagangan elektronik. Pelaksanaan projek ini akan memberi peluang pada pengusaha dan peruncit tempatan untuk menggunakan platform berasaskan elektronik ini sebagai kaedah alternatif dalam memasarkan produk serta mengembangkan perniagaan mereka ke peringkat global kerajaan kejayaan projek jangka masa panjang ini akan menyumbang kepada pendapatan negara kasar GNI sebanyak uh, 0.8 bilion ringgit serta mewujudkan peluang pekerjaan sebanyak 6629 menjelang tahun 2020. Tuan Yang Pertua, izinkan saya menjawab soalan yang dibangkitkan oleh ya sila kepada Datuk Pengerusi ya, penjelasan. Memang uh, kita dengar NKEA dan GNI ini, ini kerana di kerajaan sekarang dia berminat um, kepada itu singkatan, uh, eponim dan sebagainya, uh, 12 NKEA dan sebagainya. Um, memang uh, sedap kita dengar. Um, adakah yang buat mak tersedar bahawa um, pihak Beribu-ribu Kedai runcit ini Dan kedai-kedai yang kecil ini Memang menghadapi kesusahan Kalau kita nak banding dengan The Jasko Dengan Carrefour dan sebagainya Kita menghadapi kesusahan Dan bagaimana Pihak kementerian dapat membantu Dapat membantu Bahkan juga kita mempunyai Sistem Dia kata jalur lebar jalur lebar saya sebutkan parlimen ini macam mana jalur lebar ha? ini di parlimen ini jalur sempit ha? mana bagaimana kalau kita ha? Ha? kalau kita banding dengan negara lain misalnya ha? saya sebutkan South Korea, Korea Selatan kerana walaupun ada betilan uh, itu roket dan sebagainya tapi dia punya ICT itu sangat maju Sangat maju. Dia mau punya mega yang tinggi, yang tinggi. Tapi di Malaysia, boleh ke yang bapak sebutkan? Apakah mega kita dengan jalur uh, uh, itu, uh, um, itu uh, jalur lebar atau jalur uh, sempit kitanya? Uh, dan uh, dia berbanding dengan Korea Selatan. Karena kita nak maju. Kalau boleh kita kita gantikanlah ini you know, uh, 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 itu netbook ini supaya kita dapat jalan lebar yang sebenar eh begitu juga dengan beribu-ribu kedai runcit macam mana mereka dapat itu uh, teknologi yang yang, yang moden ini dapat dijayakan di dalam perniagaannya. kasih yang bermak kepong Uh, saya minta maaf yang bawa kepung yang yang bawa mak kepung dia bangkitkan tadi dia, dia tidak ada kaitan dengan uh, kementerian saya. Saya harap yang bawa mak kepung nanti uh, bangkitkan dalam kementerian yang, yang sebenarnya lah. Ya, terima kasih. Terima kasih untuk musim. Uh, Timbalan menteri berhubung tentang uh, isu yang saya bangkitkan pertama disebabkan oleh ada satu kenyataan secara rasmi uh, dikeluarkan oleh. Ketua Pengarah SSM yang secara eksklusif menyatakan kebimbangan beliau terhadap isu kutu ni yang pada pandangan beliau juga mengatakan bahawa hampir majoriti kaki tangan awam di pejabat-pejabat kerajaan di seluruh negara terlibat dengan secara aktif atau tidak aktif dengan isu regulasi kutu ini dan uh, mereka terdiri sebahagian besarnya daripada kumpulan sokongan iaitu kumpulan yang berharap ada satu skim untuk membolehkan mereka uh, mengumpul wang dan pada satu tempoh akhirnya menggunakan satu dana untuk tujuan-tujuan tertentu sudah tentu yang saya percaya tujuan untuk uh, kebaikan keluarga dan sebagainya dan saya sendiri sebagai pengalaman saya di jabatan kerajaan memang saya tahu uh, kutu ini adalah jadi alternatif uh, hanya alternatif, the only alternatif dengan izin kepada mereka untuk uh, berupaya mengumpulkan dana untuk tujuan uh, keluarga dan perbelanjaan dan sebagainya saya nak tanya, ada tak kementerian bercadang nak regulasikan skim yang seolah-olah macam itu ni, selain daripada itu saya tak rasa uh, kaki tangan awam uh, sebagai contohnya yang kumpulan sokongan dan bawahan punya pilihan lain untuk uh, untuk ada satu dana untuk tujuan tertentu sebagai contoh Akhir tahun mereka terpaksa uh, berbelanja untuk uh, peralatan uh, persekolahan dan sebagainya anak, anak mereka. Sudah tentu mereka mengharapkan satu dana. Dan uh, setakat ini apa pilihan mereka ada selain daripada mencebukkan diri dalam bidang hak seperti macam ini kutu ini. Dan saya saya tidak rasa dengan jawapan yang diberi oleh Kementerian Baik juga SSM yang mengatakan dengan tegas mengharamkan ataupun uh, tidak boleh ataupun salah dari segi undang-undang. Maknanya kita tak menyediakan langsung alternatif kepada mereka Nak menggalakkan mereka untuk memikirkan cara menyelesaikan masalah ini Ini belum lagi cerita berkenaan dengan peningkatan dalam household debt kita Yang dibangkitkan oleh banyak ahli parlimen Ini juga tidak ada penyelesaian langsung Saya berharap saya nak dengar Apakah cadangan untuk kita kita sediakan pada rakyat tangan awam ni Sekurang-kurangnya uh, Untuk selesai penyelesaian yang agak ringkas dan segera Terima kasih terima kasih yang berhormat Andra Makota um, untuk maklumat yang berhormat ya, kita sedia maklum pada zaman dulu ya. kutu ini kita uh, di, di, dijalankan secara kelompok yang kecil ya, dalam satu pejabat mungkin 10 orang, 12 orang dalam satu pusingan tapi disebabkan hari ini ya, iaitu skim kutu ini ya, telah dijadikan begitu besar dan hingga ya, pada hari ini ya uh, mereka yang eh yang uh, menganjurkan itu kutu ini telah pun sebenarnya mengutip duit ya eh, daripada iaitu ahli-ahli kutu ini dan akhirnya orangnya kita tak dapat kesan dan uh, inilah yang menyebabkan ke okay, iaitu pegawai, ketua Pengarah SSM mengeluarkan kenyataan untuk memberi peringatan okay, kepada rakyat ya yeah, supaya jangan okay, terlibat lagi yeah, dengan skim kutu ataupun lebih awasi ha eh, sebelum iaitu eh, eh, nak melabur okay, ke skim kutu ini sebab skim kutu ini dalam eh, akta ini memang eh, adalah diharapkan tetapi disebabkan kerana kesedaran rakyat okay, pada ketika itu tentang akta ini okay, masih belum okay, ada lagi maka okay, kita masih mengamalkan terutama di pejabat-pejabat ya yeah, dan dalam kumpulan yang kecil so sebab tu okay, uh, tujuan kita adalah untuk supaya rakyat okay, tidak tertipu eh, dengan kumpulan-kumpulan sekarang ni menjadi satu kelompok eh, satu apa ni syndicate yeah, untuk uh, mengambil eh, duit kutu ini dan lepas tu okay, tidak dapat dikesan ya yeah. ya yeah, ringkaslah imam. Saya ringkaskan sebab but... Saya tak pasti sama ada Tembalan Menteri ada tidak cadangan untuk Memberi jawapan Alternatif kepada cara ini Kalau ada tak apalah saya tak payah bangkitkan Kalau tak ada saya nak bagi cadangan Mat, Kita memang tak ada alternatif lah Sebab bagi Di bawah akta ini Ini adalah diharamkan Saya ingat Kalau cadangan tu Kita boleh bincang lah nanti